Hello guys, hari ini kita akan masak pucuk paku goreng masakan kampung. Kalau nak tahu, stay tune. By the way, minta maaf ya, kamera tak berapa nak cantik. Okay, untuk bahan ini kita ada bawang, bawang putih, cili, ikan bilis. Panaskan kuali, tumis, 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 tumis semua bahan tadi sampai garing. Boleh kita masukkan pucuk paku. Boleh kita masak di sini lagi. Goreng, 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 goreng. Bau dia sedap menyedarkan. Okey, sekarang kita tengok sayur kita pun dah layu, dah cantik, dah menggelegak. Bolehlah tutup api dan dihidangkan kepada tetamu ataupun kepada orang-orang rumah. Tada, dah siap pucuk paku goreng. Makan dengan nasi panas. Sedap. Okay, bye.